di akhirat nanti. Ha, oleh demikian itu kita dok mari sambung hak kita mari tinggal beberapa minggu boleh daripada khawik lagi nung dok cara di segi rukun semaya. Nah, rukun semaya, rukun semaya yang kapak. Rukun semaya ni kita duduk semaya siang malam ni panah-panah we boleh bila. We boleh bila rukun semaya 13 pahwi kita boleh reti tak sarak nak sah dia tu. Bimbe takut kita masuk di dalam kata kita semaya. Hak masuk dalam semaya tak takut lagi apa nama ni takut benarlah. Hak nak namanya mendiri ke semaya. Hak tu kita nak. Sabit Nabi kecek rukun semaya ia kata wa iqamis solah. Di dalam rukun Islam yang lima buniyal islami ala khamsin. Dibina dijadi Islam itu atas lima rukun. Mana kata lima rukun yang tamo syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tu rukun yang tamo. Rukun yang tamo ni ketutue bagi orang kafir hok nak masuk Islam. Ada pun kita orang Islam dah ni tak ada gapalah. Orang panggil taba'an li babawaihi. Islam waso turuk mak pak kita Islam, kita Islam tak ada kena mengucap dah. Nah, pakai mada dengan orang tua kita Islam mari, kita pun jadi Islam turuk dengan hak lagu tu tak ada wajib kita mengucap dah. Kelimah dua syahadah sana. Tapi kata Imam Malik, dan Imam Malik ia kata wajib juga mengucap dua kelima syahadah walaupun mutu Islam dah. Dan di dalam umurmu bila beranak mari tubik pada perut ibumu sama tara kita nak mati tu wajib kita kena mengucap sekali tu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekali tu wajib ha Imam Malik. Dan lepas tu kalau kita tu berasa duk wahweh gak, molek kita mengucaplah sekali. Karena nak murai kepada mazhab Imam Malik kata wajib kita mengucap dua kelima syahadah walaupun kita orang Islam dah. Ha dah, kalau tak mengucap lagi kita mengucap sekaligus ingat hok ning ada dalam Imam Malik kata wajib. Ada pun Imam Syafi'i tak wajib weh. Hanya sunat tu kita baca semua baru Imam orang panggil. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat kita baru dalam Imam Malik tu wajiblah. Lepas tu asyhadu an la ilaha illallah ni wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ni rajin bila dok bemi ada berapa tak ada dok cara tu deh. Ha ni kelimah anak koci serega ni orang kafir nak masuk Islam dua kelimah ni. Walau baca Quran sebutih habis pun tak jadi Islam. Nak dua ni. Nah, pas kita pun ada warning tu, siapa mati di padai masa, masuk serga pun dengar dua kelimah ni sebagai anak koci serga. Nah, kunci sawan duk dia, habis kena jaga molek. Rukun syahadah, bata syahadah, sarak soh syahadah. Syahadah bukan kelas puluh ni, syahadah dengan mana mengaku naik saksi. Asyhadu mana aktarifu, aku mengaku, aku naik saksi. Nah, dia ada semuanya belah 24. We kita tahu malam ni siapa kemah lalu dah. Ya pada-pada kita kena we tahu kerana kelimah lebih. Buat tepo lah ni dia tu naik sangat. Pakak duk tani dia belakang lah ni, tahu tergom ha. Okay, nak tepak duk dia, ya lah ni. Cuba pergi kot cok khiyai mana. Tak ada mana anak retah. Ha, anak khiyai apa nama dia. Sebab ada suhu. Harga maha. Sapa juta-juta. Dah getah dah kong. Pas tepi benar. Tebal demo dah lah ni. Dah ke? Pas kelimah dua syahadah ni. Orang nak masuk Islam. Pas orang ada kelimah ni. Boleh tebus serga tu. Eh? Walau dosa banyak mana pun. Jangan wicabuh ni. Mun akan jumpa dengan serga tu eh, juga. Pas ia huruf banyak mana. 24 arah. Klik bila tak jaya. Lepas tu kita ni hidup sehari semalam pun memang apa iya 24 je juga. Ji sipsi cumbun kita hidup siang malam. Pas tengah ulama kata siapa dia rajin berlapar dengan kelimah ni.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atawa ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Dosa kita Tuhan apun 24 jam juga. Ha tu nak royak besar tak besar. Nah, tapi jarilah nak sebut. Nah, ha, kita kena we sebut atik 24 jam. Pas tengah daripada ulama kata lagi tak silapnya Fakhrur Razi. Ia kata kelimah asyhadu an la ilaha illallah ni wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ni 7 kelimah. Kalau ngaji nahwu orang panggil 7 kelimah. Ha, bila 7 kelimah cet payan orang panggil. 7 kelimah ni perkara yang duk berlaku jahat dan perkara yang duk berlaku baik. 7 anggota ni. Tangih ceput capa benda baik, tangih ceput capa benda haram. Mulut kita guna benda halal, benda guna benda wajib, guna benda sunat, benda zikir. Dan mulut ni juga mengupak, mengacung, maki demo. Mata, tengok jalan ke masjid, tengok Quran, tengok kitab, tengok jalan-jalan nafkah untuk anak bini, dengan mata juga. Tengok lakon, peraih seorang suanan, dengan mata juga. Tengok orang tina yang haram dengan kita pun dengan mata juga. Pendek kata, anggota 7 kita ni berlaku baik ke pun duduk dia, dan berlaku kejahatan pun duduk dia. Duduk dia berlaku. Padahal 7 ni kalau nak berhabis dosa, membelapalah dengan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab ia 7 kelima. Ah, di segi nahung tu. Mana kata 7 kelima? Lah, 1 kelima. Kelima nung lah, kelima nahung tu. Nah, lepas tu ilaha, la ilaha, 2 kelima. Nah, illa 1 kelima, 3. Allah 4 kelima. Muhammadur Rasulullah, Muhammad 1 kelima. Muhammadun 1 kelima. Nah, Muhammad 1 kelima, Rasulu tu 1 kelima. Allah tu 1 kelima. Jadi 3 alik Muhammad, 4 alik Tuhan. La ilaha illallah 4 kelima. Muhammadur Rasulullah 3 kelima. Jadi 7. Pak anggota kita pun 7 juga. 2 mata, dah, lidah, 2 telinga, 3 dah. 2 kaki, 4. 2 tangi, 5. Dah, perut ni. So lagi pun sulit. Boleh kecek lagi tarok-tarok pun. Amo tak jumpa dengan dia. Ha, so lagi pun sulit. Cari so lagi. Tahu tu ni ke tu. 2 mata, 2 telinga, lidah, 3. 2 tangi, 4. 2 kaki, 5. Dah, perut, ni. Ha, kata 7? Ya, ya, terawak gamuk belau. Duk tu mana tu? Ha, ha. Betul mana eh? Tu mana eh? Ha, so lagi parah. Kemalu weh kita tino jatah tu anggota zohir ya bila tu. Ah ya bila anggota zohir ya bila tu. Ha, 7 tu. Hari-hari kita tak lepas pada 3 tu. Pada 7 tu berlaku baik ke puduk dia. Berlaku kejahatan puduk dia. Ni mata kita suluh ke masjid. Kaki jalan ke masjid. Dekat. Mata pula kita duk tengok sama-sama kita duk mengaji. Kelinga kita dengar duk mengajar. Tu pala berlaku tu. Pak kelik sekali lagi, kelinga dengar lakon, dengar orang ngupak kedai kopi. Ha, dosa pula. Dah ke? Apa farak kita duk setubuh, bukan saja palu ada tu. Palu ada farak tu. Sabi Nabi bila orang tina bini kita ni, bila serah tubuh kepada tok laki, serah tubuh lah. Tok laki malah jemaah pun no. Wang saw pun ja'au. Wang atik pun kung, kung mata. Yo ge gagah keren duk babrung somo. Apa ada fela? Tak ke kapai tu ke kapai ni ke akak kayu tu akak kayu ni ke beli majung duk bamrung. Pada bamrung yo nok somo. Babi ni pun bui ingat atau isteri wasoriyo dah. Nok jadi orang tino solihah habepa. Habe orang tino yo tak payah pak karo yo.
Hak nak masuk syurga dengan selamat. Lapai uti pitu. Ingat molek orang tino. Ya tamu semaya lima waktu jangan tinggal. Lebih-lebih lagi semaya awal waktu. Ya orang tino yang tak sunat jemaah. Jemaah ni ya tiga kaum. Ada kata fardu kifayah, ada kata sunat muakkad, ada kata fardu ain. Tiga jemaah duk khilaf. Maka tiga-tiga duk khilaf ni duk tah kita orang jatai belako. Orang tino tak sunat jemaah. Tapi kalau dia mari sejik jangan duk lari dia. Orang tino hok semaya molek sekali dalam bilik. Dalam rumah. Nah, lepas tu bila dia semaya lima waktu cukup. Lepas tu waktu sunat jari-jari. Lepas puasa pula Ramadan. Kalunya ada uzur hei gapo. Dia nyogi qada. Tak ada terlepas dengan lagu tu dah. Qada puasa dia. Dah ke? Lepas tu. Yang ketiga dia puasa ni. Dia tepat serga duk rindu. Kau ni kena ingat semua ni. Serga duk kitten kita. Pak karo. Malam ni boleh ni. Dah apa dah. Betul lalu puasa sikit tak walau puasa lama lagi tapi nak oyak puasa. Mana saimun seorang puasa di bulan Ramadan. Pok kita alhamdulillah dah puasa boleh tak tinggal belaka dah. Masuklah satu kara sabak hak serga duk rindu. Dah. Yang kedua jaga lidah. Lidah nak kecek benda tak pedah. Lidah yang nak tubik benda sia-sia ya jaga boleh ya berik boleh. Payah ni. Nah, payahlah sabit Nabi ya katanya man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Siapa-siapa dia betul-betul beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhirat, fal yaqul khairan katsira, hendaklah musbuk Tuhan wi banyak. Hari-hari wi tu sebut Tuhan banyak. Ya tak payah wi kita susung wak weng. Weng lek pagi ni aku nak istighfar wi cukup 70 kali. Sebab nak tiru Nabi Muhammad. Ada kata 100 kali. Pak istighfar hok panak Allahumma ighfirli. Banyak tu ah. Hok panak sekali tu. Panak sekali. Allahumma ighfirli Tuhan apung dosa bagiku. Pak tinggi sikit. Allahumma ighfirli ya ghafur. Tuhan apung dosa bagiku. Ya ghafur wahai mu Tuhan ya amat mengampun. Orang lain nak apung dosa aku tak leh. Tu kalau orang tak fikir tu belah tak ada nak baca 70 kali walaupun nak. Apa ada pasulah? Kalau rajin lagi 100. Mungkin Nabi dia baca 100 atau 70 kali sehari hidup taubat. Pas di mari lepas lho aku nak baca hak timengi berat eh. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Banyak mana ikut. Sebab hak ni timbangnya berat di akhirat esok. Hak kita kena nak kelo tu hal lako-lako. Emo tu wes sendiri atau surat catat oleh malaikat dalam buk yang kita tak lepas daripada malaikat duk tanda semua. Inna alaikum lahafizim, sesungguh mung tu ada orang duk jaga. Coroboh percaun Allah duk jaga kita. Bebek kita ni, kita tak nampak coroboh ni. Dah kaya dia nampak coroboh tu nebe, coroboh tu meni ya. Coroboh Allah Ta'ala duk jaga kita tu heroyak sendiri. Inna alaikum lahafizin. Sesungguhnya di atas kamu tu ada orang duk jaga mu tu. Habis nak buat gapa-gapa beringat. Duk jaga kita, duk boleh lebuk. Dah, orang duk jaga ni pihak dia. Namanya kiraman katibin. Kiraman orang meliung. Orang tak makan duit pitih. Orang tak makan suak, orang tak makan karung, orang tak makan gapo-gapo dia, kijo hok tu hai sungguh. Tu kiraman orang melio sungguh dia. Dah kiraman katibin, katibin jadi kerani. Kerak. Ni kita duduk lama mana le masjid, lama mana hidup tanah. Kalau duduk gitu ni, tak ada beradu kerani. Kalau kita ada wamu siap, cara wamu siap, tapi ya jaga gak. Supaya kita ngupak, kita duduk mengacung, duduk buka aurat, ya tak tanda lagi. Ya we masa saja pak sulah. Kedah takut kita taubat. Sabit tu ya Luqman bin Hakim. Ya besar kepada anak dia.
Dalam 20 jam muntosoh tinggallah. Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli. Kita tak ajit tepuh belakang tu. Sebab dia kata dalam 24 jam tu, ada masa satu saat tu, dia terima selalu dah. Tapi tak tahu masa pergi mana beli. Habis dia besar ke anak dia, menjangan tinggallah. Baca semua ni. Pak kita pun lagu tu. Malaikat nak tulis benda jahat, dia keras je dulu. Dia takut kita taubat. Dia takut kita istighfar. Sabit tu bila kita lajak-lajak benda musyak. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Selalu dah. Dah ke? Lepas tu, hok molek-molek istighfar, raja istighfar. Kau sulih bahasa ingat lagi raja istighfar. Hei, kata ingat raja istighfar ni teruk lah weh. Hal lain tu belah lah raja dah. Ada dah raja ni. Bila ingat apa senyum. Raja dia sebut dalam hadis kok. Membaca lepas ngorek saat ni 3 kali. Membaca pula lepas subuh 3 kali. Kalau mugi mati tengah hari serga. Kalau mugi mati malam serga. Kita baca lepas ngorek saat ni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Khalaqtani wa ana abduka. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udzu bika min syarri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tu sekali ba tu. Ha, saat lepas ngorek. Ada apa sudah wirid? Sang baca siap dah dengan subhanallah. Dengan wa ilah hukum. Lepas tu sudah doa. Sudah mayat. Bila-bila doa ngaji. Buat lah. Lepas subuh. Bila-bila lagi motong. Bawa lah. Kita tak lepas pada mati. Hari dengan malam ya. Lepas kali kita pergi ada berah bekah ni. Baca lepas subuh. Pergi mati pukul 10 tengah hari. Serga. Baca lepas ngorek sana ni. Pergi mati pukul 2 karet. Serga. Lepas tu nak gapur lagi pun selesai. Kau nak batam mak. Tak ada. Sabik orang kakak nak mati, dia minta ke apa? Tak ada nak minta rumah usah. Tak ada nak minta kereta BMW. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Tuhan jangan mati aku lagi, pergilah sebentar. Hape-hape nyawa aku nak cabut, mu pergilah aku jangan mati. Lebih 5 minit tak apa dah. Bapa tu nak beli kereta baru, nak tanya dia besar kan? Tak. Nak apa? Fa asaddaq nak sedekah. Ya boleh nyata situ. Kalau ni saya. Nah, orang perakak wak masjid gapo duit belana perih telimo ke. Saya sungguh nak pak piku sari tok. Okey, dia kawin lagi cukup, kata nama lagi dah berlaku. Pana wak masjid wak tadi kawin 10 kok kelain, kapo ngak orang jadi koli demo juga. Pasal-pasal situ tu bapa yang minta Tuhan jangan mati lagi lah. Ha. Aku nak fa'asadat, aku nak sedekah dah. Tapi ya Tuhan tak hatan dah di siapa masa. Pasal lagi, wa akum minas solihin. Nak jadi orang juruh. Oh selama aku ni tak ada nak berjuruh dengan orang mengajar lalu lepas. Padahal orang dia royak kata bila melalui tempat orang mengajar beradu. Nabi kata kerana kebun serga. Iza maratun. Nah, apabila melalu saat itu beriadil jannah dengan kebun syurga, farta'u memberadu, Nabi kata. Ni kita duk ngaji ni kebun syurga ni. Pas obat sikit, memang. Dia kata, ya Rasulullah, gapo kah? Beriadil jannah, mariadil jannah, apa kah kebun syurga? Nabi jawabnya, majalisul ilmi. Tempat kita duk dengar, tempat kita duk ngaji ni majlis ilmu. Pak kita nak tadah seminggu nanggu tak ada bemi. Hok ni hok nak bekal akhirat. Duk gaduh sibuk ngah gaduh ngah benda dunia. Sabik balah-balah mano habis kau malah kita ambil kok dengar seminggu. Apa dak? Dah, dengar seminggu. Pas tu masa tekah Abu Bakar ke. Dia nak semaya tiba-tiba mayat duk gerak tu. Apa tu baik mari hula. Duk sekali ngah mayat. Bila pisah hula tu nak katok wei tu baik hula. Hula terbapa mu nak bunuh aku. Aku ni tu yang suruh mari. Dah, untuk nak menyesuaikan mayat ni. Tak ada masuk ke kubur tu mari dah. Jadi tu hari hula boleh kecek.
Lepas tu si mayak, si orang ramai-ramai tanya, mayak ni ma khotoyana, ya salah gapo? Khotoyahu, ya salah gapo? Jawab kepada hula katanya, khotoya dah, khotoyahu salahnya mayak ni ni salah si tiga perkara. Mana kata salah tiga perkara? Ya tamu tak semaya. Orang tak semaya ni enong dah weh, nampak tak darat dah. Jami Abu Bakar hula duk gulung dah. Duk geren dah belah dah. Pas yang keduanya la yafruju zakah. Orang tak keluar zakat. Duit banyak nego gapo tak ada kira lepas dengan lagu tu ya. Tak ada apa tah dunia tu kita tak ada masalah apa. Tapi hula duk tunggu le kubur dah orang tak keluar zakat. Dua, hula royak sendiri dah. Yang ketiganya la yasma'u qaulan minal ulama. Orang tak dengar orang ngajar. Ah, ni berat ni. Nah, ambil kelimah ni tak imesang atau tak kotik tu bila nak ambil kau ni untuk tarik makmum kita. Boleh buat tiga minggu sekali beroyak. Buat tiga minggu sekali beroyak. Nak uyah takut. Tak takut tiga ni tak ada dah lah. Takut apa lagi? Ha, tak semaya hula duk tunggu. Nah, tak keluar jakak pun hula duk tunggu. Tak dengar orang ngajar pun hula duk tunggu juga. Ha, tapi fikir-fikir tengoklah. Kerja kita besar taruh mana, ingat tiga ni, kita tak lepas kena masuk ke kubur. Sebab kubur rumah asli khasah. Ha, dah. Baik. Kita klik umbi saat ni pula sikit lagi. Di antaranya orang tino, dah. Mana nak royak katanya, ia jagakan semaya cukup lima waktu, dan puasa di bulan Ramadan. Dah. Lepas tu so lagi ia, to'ak pada tuk laki. Ikutlah apa saja untuk laki suruh, untuk laki royak lari gapo dia to'ak sungguh. Tapi yang to'ak belakang lah untuk laki tergi beli dalam ketung setalik sana tu, ku tak rok. Alah nak jale. Ahok tu tak leh, tak leh, tak leh. Nak kira juga, kenapa tak? Kalau kita laki suruh beli rokok, tak leh nak pergi rokok tu nak masuk lemak makruh dah. Tak apa, tak turuh tu. Tok laki kata malam ni, malah anak ku cakau. Bini kata kumar pada canderang. Mai dai. Ucap aw, pas bini pun cintam sabar ni mi panha. Tak leh hok tu. Sebab tu hok tu hai hok tu. Nak tengok-tengok jugaklah. Pasal lagi orang tino jaga parak dia. Nah, jaga parak dia tak wi orang lain masuk kosong. Namo pak dia bagai tak ada luak, tok laki ku tak tahu ni. Nak pok di nak hak nak ratak nak pok pacu pe bungla ni tak leh kira. Banyak mana lah ni orang duduk pasah-pasah ni. Kira ni halo, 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 halo. Selerok lah. Dah kan habis kita orang jatuh nak ita-ita tak tu. Dah, orang tino kita ni. Banyak buku pasah nak ayak cerah tangga lah. Dah. Ha tu orang panggil kalau bini tu jaga boleh farak yo. Jangan orang lain masuk kosong. Pak Karo tadi, Nabi kata, orang tino ni selolah masuk serga lapi utip itu. Yang mana dia kanak. Ha. Hebat tak hebat. Habis orang panggil orang tino mudah nak masuk serga. Dia boleh amal Pak Karo tadi. Semaya lima waktu. Puasa di bulan Ramadan. Ya to'ak patuh pada tok laki. So lagi jaga parak dia. Pak tu. Selo lah PUTP tu munuh mana lah. Ha, kita orang yatin tak ada back tu tu. Nah, ha, tak ada. Ha, tu baik. Ha, habis cakap kita nasihat situ. Kita masuk tengok dalam kitab sikit. Ha, sakut teh sarak nak soh patihoh tu. Habis dah puluh karo. Hak tu kita tak panjang mari dah. Hak tepat penting nak sarak nak soh patihoh tu. Uwi kena makhrak. Dan makhrak tu kita baca uwi jadi betul. Alham nga alham. Kalau alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Kalau alham. Alham nga hafsa. Alhamdulillah. Mempadai, mematikan Allah. Hamdu ni orang panggil padah, mana mapuh api. Mapuh dah api itu dengan mana hamdu, dengan khawfsa. Alhamdulillah. Nah, mana mapuh api Allah. Habis banyak ulama kata bila tu kahwa dengan habata semaya. Sebab ia berubah makna. Tu jaga molek dah. Tak kita tak kenal tempat ia duduk. Kha ia patak lekong. Ha tengah lekong. Alham dengan alham. Sikit-sikit ya tu. Adapun kalau tukar sok dengan sing tak apa. Siratal ladzi makna jalan juga.
Kalau sira dengan si pun makna jalan juga. Ha hak tu tak batal. Ha tu pak jadi soal lagi walabba walabba. Ha tu ambo doyak semua ngajar mana pun doyak. Bimbel ya tukar. Nah, makrak dak duk lama lidah. Lidah kita duk gitu, dia duk piah ni. Walabba. Kalau walabba bibi mulut. Kalau walado hujung lidah. Oh, tak ada. Ya hujung lidah kita ni, ya tubik. Semile harah. Tapi, tiga makrak. Nah, oh, tak ada. Hujung lidah. Ya gitu muk humbiyugi sebelah atas. Oh, tak ada. Zot, zai, sin. Hujung lidah juga. Ya tumuk tengah gigi sanaya. Zo, za, so dihumigi tempat kita katik. Siratal ladzi minas samara minaz zalimin. Hujung lidah ngawigi ngahumi. Hujung lakon tapi tumbuk tak sama. Sabik juwik pun kita kena mengaji juga. Habis-habis malah tu email kita ada, sang pun ada, ada orang yang kita bemak pun ada. Betul lah. Dah, takut gitu bik walabbo, ulama kata tak sah sebab selain pada jalan yang basah. Bukan selain pada jalan yang sesak dak. Menangis tunjuk Tuhan kat aku, dah kepada jalan yang sesak. Tapi walabbo jalan yang basah. Basah tadi hujan dah. Ha situ ingat dah walabbo ghairil maghdubi alaihim walabbo. Pas tepat wing aksa lagi ghairil maghdubi alaihim. Oh tu tak ada makrak waw. Tak ada mak tabiin. Ghairil maghdubi. Ha tu. Wei panggil mak tabiin waw. Pada kita gaduh ghairil maghdubi alaihim. Sudahlah dah. Ha dah sudah. Dia panggil dah di antaranya. Ha sebab itulah kita kena betul setengah daripada syarat nak sah Fatihah. Tengah jidah wan pas tartik. Tertib ada dia pelik turuk-turuk tu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahim Ar-Rahman. Hal tu salah. Dia bukan tertib kau tu. Lucu tertib tu. Kena Rahman dulu patu Rahim. Ha, hal tu jangan nak silap orang berbuat kena dah. Nah, pas lagi jangan mualak. Mualak ni jangan berputus lama. Ar-Rahmanir Rahim. Cukup senapah. Bau gibuh. Maliki yaumiddin. Hak tu tak sah lah. Sebab orang paling putus mualak. Ha, bukan tak sah selalu. Kena hunduh mik klik tak apa. Mik bismillah semula pula. Haa. Pasal lagi tasdik. Tasdik dalam Fatihah banyak mana dah buat sulih. Buat buat sulih lama-lama. Nampak segar dah ni tu. Ya. Getah kebun kita ingat bilik naik 14 rai. Alih-alih 20 ni. Duit lebih 114 ribu. Anak tangga sebelah putung. Mozek ni hak apa nama ni. Nah, mozek hak molek ni hak huduk. Tahu bih. Pahak ni hak nak makan agarah. Hak duk baca siya malek. Hanya mana bih? Tak sedik dia. Pak. Ha, tengok tu bersulih lain. Datuk ni malah nak royak tu. 14. Belahlah kita tak boleh bila sosa pun. Ingat kata 14. 4 dalam tasdik. Dalam Fatihah. Tu wajib kita kena fera belakang tu. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kalau baca iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Tu tak ada tasdik. Tak sah semayah lalu dah. Kalau kita tahu dah kata tasdik tak ada. Kita kaca baca lagu tu juga. Tak sah. Kita tahu dah kata tasdik tak ada. Dah. Berubah makna. Kacai baca juga. Siapa jatuh ugamu. Apa dah naik? Taruh tu nah. Bersulah. Dah. Iya. Iya kana abudu wa iya kana sta'in. Jangan iya. Jangan tubik pun luar. Karena iya ni makrak impitah nak buka tengah lidah. Pas makrak iya ni duduk mana? Tak tahu tempat duduk. Kalau ada puluk tak pergi. Eh, tak tahu. Eh, doktor mana? Ah, kena mengaji ni. Dah, kena mengaji. Dia tak tahu tempat duduk. Nak lama mana? Kau tu duduk silap-silap tu.
Duk tuan ah. Duk tengah lidah. Hak tengah lidah yang ada tiga ekor jin senyo. A'udzu billahi minasy. Tu baik syai dah. Pahala ni kita dah ajar lagu mana? A'udzu billahi minasy. Dah syai tak kena dah lah. Makna berubah. Ashhadu an la ilaha illallah. Aku naik saksi. Kalau ashadu, aku singgung. Tengok tikah tu. Singgunglah wajimah, kau bekai ni nak. Apa? Kalau bek pun tak pakas, maya pun tak sok. Lepas dia katakan, pandang-pandang aku ni akan nasi lecek dulu pada mung. Ah, kita bagi tu. Tak ada kira nasi lecek, nasi kerah. Kira dikenal memang. Nak ya jing sheng yo di tengah lidah. Iya. Nah, kalau iya, ha sudah punah dah. Bah keluar habis dah. Nah, hati kita kokom ngaji pada lepas hati tu ingat molek lah. Kalau kena tempat dia kita tukar arah, tak ubah makna tak apalah. Tasdik pun bagi itu. Sabik dia kata lah kita arah kok. Walau khaffafa iyyaka. Jikalau kamu takwih akan napa iya. Asalnya iyaka. Kita lagi baca iyaka. Tak ada tasdik. Alima maknahu mutahulah makna berubah. Makna berubah bila murid ngi tak ada tasdik berubah ke makna mutahu. Mungkin saya baca juga. Ia kata lagu mana? Kafaro nasyaya jadi kafir. Besar baby. Berat jadi kafir ni. Hage no boleh jadi kata jadi kafir. Li annahu dau usamsi kana jadi cahaya matahari kami sembah. Tak ada tasdik, tak ada sa'du, iya kana budu cahaya matahari lah kami sembah. Ha, apa tak di kafir kok mano? Dok boleh dok kita tak tahu mano. Ha tu kau dah tak sah semaya. Kalau tahu mano berubah kacau lagi tak ada tasdik, siapa jatuh orang. Oh, matahari kami sembah. Asa iya kana abudu akau dikajualah Tuhan kami sembah. Kami grebe, kami maye, kami poso, kami baca Quran, kami sedekah, teh kami wak make semua ibadat ni aku wak kerana mung ya Tuhan. Tak ada ialah itu mana nak budu. Nak budu. Ha tu dak ada belako dalam syarat Fatihah kita baca lepas belako dah tu. Ni saruk sekali lagi dah. Ha tu baik. Hak masuk malam ni yo. Ayat terkena. Bismillahirrahmanirrahim. Adan sunnah syahdan. Syahdan sunnah membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tu sunnah. Ya auzubillah ni ya masuk dalam sunat haidah. Dah masuk dalam sunat haidah. Kalau kita tak baca pun tak ada gapalah. Tapi tak dapat pahala. Tu sunat haidah. Ada pun sunat abaat ni kalau kita tinggal dia adalah semaya sah tapi semaya cedera. Sunat abaat dah. Ah tu baik. Lepas tu dia kata sini syahdan sunat membaca a'udzubillah. A'u tu kita kena perenyek sikit. A'u. Jangan a'u. Apa dah tu? Jangan a'u. Kerana makra'i. Dia di tengah lekung. Pak'i. Soro dia layin. Soro lemuh-lemuh. Kena perenyek sikit dia tu. Bukit alih. Alih tak alih perenyek. Ada setengah ulama kata. Bila tukar Hamzah dengan a'i. Batas maya juga. Ah sikit-sikit. Sambil kalau kita duduk dia belajar puas hati lain. Tak kena aku tak ada Allah dah tu he. Aku duduk dengar belakang sejak kemen. Orang ceramah, orang gapa. Tapi dia ceramah dia tak ada nak main back ni. Ceramah dia back lain. Habis orang puak-puak ceramah. Baik babo ding, babo suh, babo kering. Babo mana-mana pun. Hei bukan sudah dengan honi. Honi pun api ya ni. Buat tenaga cah bateri. Back ya habis takut back serang. Tu ya bimbing. So pergi ngaji sejak. Nah, so ngaji kita lagu ni cara bak semaya, bak itikok, bak gapo, bak tasawuf. Pak kita boleh dengar ceramah, wak malah ngaji ya tak apa aku dengar ceramah. Doh. Hai tak cukup, tak cukup. Ceramah tak ada main back ni, ya tak ada masa.
Tak mengajar habis sebab. Ni habis cara bab Fatihah. Masuk cara bab rokok pula. Lagu mana syarat nak sah rokok ada pak karo lagu mana ha. Pasta kedai kita duk belajar dah, duk dengar dah. Sikit banyaknya salah bedding. Harap tu ampun nak buatlah mana. Sampai mati esok tu tak tanya mu pandai tak pandai. Yang kita tanya mu ngaji tak ngaji. Hanya tanya situ memang pandai tak pandai. Yang nak buat tu. Mari teke tu imi. Tu imi atas habis cakap dah. Babo tu babo ni makmu tak usah mari. Tu imi lepas cong. Kita beranak ni dah teke dah. Ha. Ambil tu imi yang suha kena kena dia. Yang wajib pada dia. Amanah. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullah. Hei orang beriman, jangan kamu ngenak amanah Allah wa rasuluh dan amanah rasul. Kita jadi sebagai atas ya, di antara ime bila khatib, makmum kita tu. Kita amanah. Dah suruh benda baik, larang benda jahat. Ha, dah. Panak jika tangga-tangga bukan dia, ha ni Allah setengah daripada dah. Ha, dah. Baik. Tabaca auzubillah tu bila sunat? Nah, baca auzubillah tu kata dianya. Nah, dulu daripada Fatihahnya. Sebelum kita nak baca Fatihah tu sunat kita baca auzubillah dulu. Adapun bismillah tu wajib dalam kita mazhab Imam Syafi'i. Sebab ambil hadis pada Ummi Salamah. Bining isteri Nabi yang keani. Ya katanya qira'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi ni nah qira'a telah bacalah Nabi bismillahirrahmanirrahim awalil fatihati kitab pada awal Fatihah. Nabi gi baca pada awal Fatihah baca bismillahirrahmanirrahim wa adaha ayatan lagi Nabi kira satu ayat daripada Fatihah ni hak kita duk bawa ni. Sebab itu kalau kita temung nah orang yang tak baca bismillah pada awal Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selalu dah. Lek kita tak boleh turut dah. Sebab syarat nak sah kuduah ni nak sah ikut alik kita kena zailah tu imej tu sah. Apa dai? Kita zailik kita tu imej tu sah semaya. Pas tu imej tak ada bismillah. Zail kita tak sah sebab dalam mazhab Syafi'i wajib kita kena baca bismillah. Ali duduk dia lah. Balah kau balah. Ali kerencai dah. Dia pandai. Hawi kat dia. Ikut dia. Yang muzahat mana pun. Haa. Dah. Tapi nak yang muzahat sebab itu. Wajib kena baca bismillah. Kerana berdasar pada hadis ini. Ada pun auzubillah ni. Auzubillah ni setengah daripada sunat haidah. Sebab tu yang kata. Faizah apa nama ni. Tu yang kata. Faizah qaratal Qur'an. Apabila engkau hendak baca Quran. Ada kira lah kita nak baca Quran. Fasta'iz billah, hendaklah kamu minta pelindung dengan Allah Taala. Minta lindung apa? Dah, minasyaitonir rajim. Minta jauh daripada setan yang kena rejam. Ha tu dah. Tiap-tiap kita nak baca Quran. Kenalah kita berlafaz dengan auzubillah dulu. Kerana minta Tuhan sepak jauh daripada setan yang kena rejam. Setan yang kena kutuk. Ikutlah kita baca Quran mana-mana. Pas dah semaya pun Fatihah dia Quran. Nah, ha, tapi kita baca saat itu. Baca wikno. Jangan duduk gaduh. Nah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ha, tak apalah. Ha, dah. Baik. Lepas tu bila kita baca a'udhu billahi minasyaitanir rajim tu sunat belum daripada kita baca Fatihah. Ada belum daripada kita baca Fatihah. Ah lepas tu sunat lagi. Dan lagi pula kata dia lagi. Dah. Dan membaca amin dan surah kama dia daripadanya daripada Fatihah. Ah ni dia ayat sunat juga ni sunat haidah dah. Lepas daripada kita baca apa nama ni Fatihah sub lepas tu sunat kita baca amin. Ya amin ni. Nah, amin ni ijma ulama dah lah. Sebulat sorak itifak ulama dah. Kata amin ni ya bukan daripada Quran dah. Nah, ya bukan daripada Quran dah amin dah. Cuma orang panggil amin tu masuk dalam doa juga.
Kadang-kadang kita duk baca lama dah amin. Tapi kalau kita tanya makna amin tu gapo? Nah, amin ni nak royak kata boleh baca banyak kali. Kita pergi baca dengan ngakosa. Takfih kemin. Amin. Tak apa boleh. Tak usah tegur demo kalau bunyi orang dak aku tu pun sah dah. Kena dah. Tengok tu imam Mekah kan. Tu imam Mekah tegur hak bunyi kaligus dia tak ada panjang dah. Amin. Ah bunyi lagu tu ya. Boleh. Orang panggil qasa ke alif hamzah pas takfih kemin. Min kena ringi. Nama gak amin. Tak boleh jadi besar amin tu. Kena takfih. So, pas yang kedua amin ni pula boleh baca dengan mak. Mak ni orang panggil satu alif dua harakat. Sapa tiga alif pun tak ada apa. Dua gerak nak jari, tiga gerak nak jari. Amin. Supaya kita ada wak dah. Boleh juga. Nah, pas yang ketiganya nah, hak boleh lagi ada sabdu. Lagu mana ada sabdu? Amin. Boleh juga. Ha tiga tu tu dalam mazhab Imam Syafi'i kita boleh baca tiga tu tu. Hak tak boleh lagu mana? Belah-belah nguak. Amin. Hak tu tak boleh. Yang ngatuk eh, ngatuk waktu Imam baca doa banyak. Pas dia tu doa tu pun tangi dek gitu dah. Ya amin. Hak tu tak kena doa punya. Oh. Ha bunyi oh, banyak anu oh tu tu. Amin. Ha hak tu salah. Nah, pas hak salah sekali lagi tak kata langsung. Habis nak kata. Nah, kena kata juga amin lebih-lebih lagi dalam sembahyang. Pas amin ni balik pada bahasa kita Allahumma stajib hai tu hai terima oleh mung hak kuduk kita. Tak ada orang doa juga lepa. Sampai dalam sembahyang sebab apa ada amin dalam Fatihah? Kerana ihdinas sirat sapakat waladdallin tu orang panggil doa. Apa ada tu? Doa tu. Ihdinas siratal mustaqim. Ha tu Tuhan tunjuk olehmu akan kami ni kepada jalan yang betul. Mana maksud jalan yang betul? Jalan agama Islam. Weh, pas Tuhan dok tunjuk dah kita dok agama Islam dok. Dok nak weh tambah lagi. Weh tambah lagi kalau rajin kau tambah rajin. Kalau sinar kau tambah sinar lagi. Atau we to have we kekalai we dok dengan kita rajin somo. We kekalai dengan Islam somo. Tu mana ihdinas siratal mustaqim. Hei, ni kita duduk semaya selama kini orang tanya kata. Di dalam Fatihah ni. Betul mana tu pak cara hari akhirat. Ha, rajin cari temu dok email tu. Ha, hei, ya kru'e ya asal agun ning bemak. Ya tamu kru'e Tuhan ni kita kena baca wi betul makrak dia. Harrah huruh ya wi kena jangan silap. Ha tu kita ngaji tajwid tu. Tepat tebal, tepat nipih. Tepat panjang, tepat pandok. Okey. Oh ni hawa kita pergi baca tu bik tondai siye kok dia suka. Tondai kru'e ni wa tak hari. Kul huwa Allah baca kulua, kulua, kulua Allahu ala. Allah. Tak ada nak bagi tu eh bukan Allah. Pelek kan you kecek sia somo. Habis jangilah kecek sia somo. You tak cukup. Harap sia ya tak cukup. Dia tak cukup siap tu bik siratal labi. Siratal labi na ana ang itu bik tal labi. Habis ajar atiklah kecek dah. You tak ada sia ring, tak ada bak, tak ada. Ghailil maldubi alaihin waladda. Allah. Allahumma nillahim sudah. Jadi sungguh jadi goni. Ya pelek. Dia pelek sudah lalu dah. Pelek orang Allah tak apa. Ya apa ya tu. Pelek kita ni bose. Nah, pelek kita ni bose. Takutnya Tuhan tak maaf. Nah, tu baik. Tu nak ayat tak amin. Mananya nak ayat kata iya apa nama. Cara hari kiamat. Hak sakuk ngapati hoh tu. Malik yaumiddin. Nah, Tuhan lah. Jadi tuwe hari nak balas di akhirat esok. Malik yaumiddin tuhailah hari milik, tuhailah milik hari balas, hari akhirat yo nak balas.
Sabik orang panggil Malik Yaumiddin, Malik Yau. Nah, Malik Yaumiddin mana Malik Yau mil jazat. Hari tu hendak nak balas. Lah ni tak ada balas lagi. Nah, dah tu nak ayat. Hakecek hari orang kafir, ghairil maudhu wala dhalim. Tu orang kafir. Duduk dalam tu belaka tu. Cara dengan Fir'aun, Korum, Puan Yahudi, Nasara, orang kafir buzak. Duduk dalam tu. Hak cara Nabi-Nabi, orang soleh-soleh. Siratal ladhina namta alaihim. Itu pokok Nabi, Rasul, Siddiqin, orang soleh. Duduk dalam tu. Hak cara itikad, cara ibadat. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Hak tu cara ibadat. Semua ibadat le dunia kita ada buat gapa kau tu hai. Semaya, puasa, jakak, keluar haji, haji keluar jakak. Duklah iyaka na'budu. Wa iyaka nasta'in, ba'itikah. Kita minta tolong lah tu hai belakang nyakit COVID, nyakit maring, nyakit tu tanah wah dia, tanah getah. Semua kita ikhtiar. Tolong lah tu hai, minta tolong lah dia laku-laku. Perubat pun minta tolong gitu ya. Eh, kita masuk dari serga, minta tolong lah dia. Ba'itikah, ada akhirat, ada serga. Tu iyaka na'budu, ba'itikah. Sabik dalam patiyah ni nak kecek gapo cukup tadi yo. Sabik kena belajar wis sungguh. Apa tu sebab boleh kita amin tu kih kerana dalam patiyah tu ada doa. Mulai pada ihdinas sirat suwalad dhalin. Sabik qira'ah ya tamu sekali kena wirti baca harah dia. Panjang panok nipih. Pahia kedua kena wirti makna. Kuamai qira'ah tu kata gapo. Ah ni kau payah matalah. Bahaya tiga bila kita reti makna dia dah amma dengan makna Quran pula. Amma dengan makna Quran. Pokok kata innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Dah, hanya-hanya orang yang merai, orang yang ramah mari sejik semayah Jumaah, mari mengaji, orang imarah dengan sejik. Dah, orang yang kasih sejik saya sejik mari mengaji duk itikah baca Quran. Dah qiyamul lail sajid. Orang ni man amana billah. Orang ni Tuhan kata orang beriman dengan aku, beriman dengan akhirat. Kita boleh amal selalu ayat tu tu. Nak kali orang ber mari, nak kali dengan orang ngajar mari. Puas duk saja duk tak sajid niat itikah. Ha tu kita boleh amal dengan ayat dia. Pasal lagi bila kita boleh amal dengan Quran dah, wis apa kok orang katik. Royak kok orang katik. Kurang-kurang lagi rumah tangga kita. Ha, cukup pak tu. Ha dah mana amin tu boleh baca 3 4 wajah sat ni. Ingat molek dah. Amin pun boleh. Amin pun boleh. Amin pun boleh. Ha tu ingat molek dah. Kalau tak baca rugilah sunah haid. Oh. Ha habis. Dan lagi pula kata dia laginyo dan surah kamar dia daripadanya daripada mengucap amin. Bahawa sudah patiah kita amin. Pajangi kita tinggal baca lah surah. Kalau semaya isa, semaya subuh tak apa. Tak minum baca. Dah, basulah. Kalau kita semaya sore diri ni, kita baca lah. Habis-habis malah kata ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Faham rokok? Sebab ada setengah riwayat. Orang baca Quran dalam semaya ni. Satu harah, ya wis ratuh. Tapi benda tak nampak lagu tu lah. Dah tak sepuluh seratus ruik kot ni. Okay. Satu harah boleh seratus. Pas dua harah boleh dua ratus. Pas harah patik harah bismillah ni. Adanya aneh lah. Tak ada duk cara belakang. Duk menebah dia mana ni. Nebah tak kahwin gitu mula sebab payah hujan ni. Ha. Ada apa ni? Ya. Ha. Agak ni banyak ni beratus mana ke? Harah bismillah. Eh, ya rajin ngaji, ya getilah belah. Mpok soleh, ha? Atau kau orang tua, tak dengar sikit. Ya. Aku mana, Emi? Aku mana, Beli? Ya, kalau kita ngaji, duk nanyo gini, ya lekat. Saya nak apa kau odo ni? Hanya apa odo, ya, resta dua. Nak tanya Beme cacat, takut tak duduk siya tengok semula. Malu bagi kita lah. Nyala lagi Beme, nyala lagi. Isah ajak socor mari, boleh. Nyala lagi. Tanya ya kecekik, ya kecekik. Tengok Nabi Muhammad ngaji bro'i tu. Dekat. Angzil. Turun olehmu Muhammad. Fayusalli raka'atain musmayah dua raka'at. Nabi kita sudah pak turun semayah dua raka'at. Nah, di atas belakang borok.
Muhammad mu tahu dak tempat mu sembahyang saat ni kapung pun nak lipo. Tanya selalu. Pas Nabi nak tahu mana yang mula pergi ya. Nabi kata di apa apa nama ni? Nah, pun meru nah Jibril. Nabi boleh kejak si eh. Pomeru pomeru Jibril. Jibril kata ning nak kena Muhammad Madinatul Munawwarah. Selagi mu akan pindah di sini. Tengok. Nabi tu. Kalau ayat lalu Nabi payah nak pergi sikit. Nah, lepas tu naik pulak di atas belakang bawah. Angzil fayusalli rakaataini ini. Turun Muhammad musmaya dua rakaat. Nabi semaya. Nabi tak ada kat-kan ke apa. Maya bapa, Jibril tak ni maya. Dah. Tak tanya. Engkau tunggu dengan murid. Maya. Ada hikmat tu. Sudah semaya naik di atas belakang bawah. Muntahu Muhammad musmaya kapung pun nari pun. Nak tahu mana bawa mula pergi. Aku nak pergi plastik mana tu. Dok, tu nak kena satu kapun nama Madiam, satu pokok kayu berdarah tempat Nabi Musa beradu letih. Lari pada Firaun, Firaun nak bunuh. Hang jalan-jalan ke pulak turun Muhammad semaya dua rakaat. Semayalah Nabi pun naik di atas belakang bawa tanya pulak. Ha, habis ada mengundur Nabi tak leh jawab. Tempat apa kapung pun musmaya tak ni? Jawab Nabi kata tak tahu Jibril. Ni nak kena Bukit Tursina tempat Nabi Musa dengan kalamullah. Tiga dah. Pas jalan-jalan lagi pula Muhammad mutu semaya dua rakaat. Turun Nabi pun semaya dua rakaat naik belah atas belakang borok. Mu tahu dak Muhammad semaya berapa kali yang kepak kapung pun nari po. Nabi pun tak tahu situ be memang tak tahu. Tanya po Jibril, Jibril sun Nabi cekiklah hati ya. Lalu pun Jibril pun jawab, Jibril pun jawab, tu nak kena baitil lahmin rumah daging. Tempat beranak Nabi Isa alaihi salam. Oh, Nabi boleh kena tempat Nabi Isa beranak. Nabi Isa beranak boleh gapo dah ni? Allah mudah lupa dah. Besok. Besok ke bedo berok ni. Bedding, bedding anu dah besok ni. Ya ya ha. Kerugung. Allah lepas main marai ya. Ha, puasa marai. Ha. Nabi Isa beranak kena kepada 4 hari daripada bulan Zulhijjah marai. Sabit siapa dia puasa 4 hari Zulhijjah kemarin tu hewil pas dua kali. Bala dia daripada duka cita khusus sahih dan lagi papa. Tu hewil tu big warning. Ha kerana hikmatnya kelebihan dia puasa. Eh, hari 5 dan 5-5. Ha pas boleh kita tahu dok ngajar ya Allah. Tullah kena tak ingat. Kena tullah sungguh beli. Pas nak ngajar ni kena tarpelah pula. Eh kan royak hon ni somo. Tapi wasok main-main je. Habis kita ngaji ke tua, ngaji paksok selalu dah. Jatuh direct demo ni. Nagi ke pak limo ni butir sedak kata kan anak kita lah ngaji bodoh. Pak kita ke tua ni. Neke juga. Nah, dah. Ha tu baik. Oleh demaki itu nak wirti kata, Bismillahirrahmanirrahim. 19 rah Rasulullah. 19 huruf. Baik. Sat ni Fatihah 141. 19 ni lepas tu malaikat yang duduk di dalam neraka tantera anak rakyat Malik Zabaniyah 19 dengan dia juga kata setengah riwayat penunggu neraka 19 orang. Pas siapa dia yang rajin baca bismillah semua nak makan, nak tidur, nak jalan, nak naik kereta, nak turun motor, nak cebok air, nak siap ikan, nak berberah legenuk, nak tak puyuk tak dapur, lekat bismillah semua orang ni Malik Zabaniyah takut. Esok-esok Allah zaman Malik zaman yang takut kau orang ni buat soleh sebab dia hidup rajin dengan bismillah kamu. Ha, ambil kata kelebihan yang besar. Kita bismillahirrahmanirrahim tiga nama tu hadah dalam tu. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Kita supaya sebut nama tu hadah 3000 dah. Allah, kalau loteri kita kacau sangat dah. Nak gayak banyaknya beranak boleh. Ni sebut bismillahirrahmanirrahim. Supo dengan sebut nama Tuhan 3000 dah. Allah Tuhan wi beranak tara tumu nah. Padahal mato ah aku duk ngaji nama Tuhan 99 ya. Ha dengan molek. Ya nama Tuhan 3000 nama ni untuk para-para malaikat tahunya 1000 nama. Hak ni ya tak ada wirid hai lagi. Untuk malaikat sungguh ya 1000 nama ni. Walau Nabi, walau Rasul pun hanya Rusia sungguh. Untuk malaikat sungguh. Pasibu nama pula. Untuk Nabi-Nabi Rasul tahu yang ini.
Malaikat pun tak tahu. Kita orang awal ni matalah dah. Untuk Nabi Rasul ya. 2000. Pas 1000 lagi. 1000 lagi sebut dalam kitab Taurat hak Nabi Musa 300. Sebut dalam kitab Injil hak Nabi Isa 300. Jadi ni lah. Sebut dalam kitab Zabur hak Nabi Daud 300. Jadi 9. Jadi arti kata 2900 dah. Paduk mana 100 lagi? Dalam Quran Nabi Muhammad 99 nama. Jadi 2999 nama dah. Pasal lagi, sol lagi duduk dalam kitab suhuh Nabi Ibrahim satu nama. Capur semua jadi 3000. 3000 ni kali kita sebut bismillahirrahmanirrahim, supaya kita sebut 3000 nama Tuhan dah. Allah tu nak ayat tu hebat, tak hebat tu di kita jelah. Hak talih bismillah gak benda haram. Benda haram zati. Dah, nak minum arak. Nak zina. Hak tu haram. Kalau curi dokong demo, curi jambu demo, curi nyo demo, curi dia demo. Kamu dia nak makan wah dia masuk le mulut. Bismillahirrahmanirrahim. Tak haram. Haram di duit curi ya wah wah dia tak haram. Duk sunat bismillah situ tu. Ah, dok dia panggil haram zati ya. Supa makruh. Makruh zati bau tak leh bismillah. Lagu mana? Isak rokok. Bismillahirrahmanirrahim. Mau cuh rokok. Juh doa. Aku ngaji semalam we ya bismillah sebut nama 3000 dah. Oh rokok bismillah juga. Ha tu ngaji tak faham ya dok jauh. Oh dok jauh ya silap lalu. Ah deh kita boleh amal lah. Pak bismillah ni ya tak ada. Ha wajib malaikat belum nak baca Fatihah satu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tu wajib baca dalam Fatihah. Ha imam sambil. Lain pada tu sunat. Patut kita suala dhalin. Amin. Pas jangan turun lagi lah. Kalau kita sembahyang sore diri bacalah surah. Pas surah ni kalau kita baca dalam sembahyang satu harah boleh 100. Kalau kita baca surah ayat Quran ni luar daripada sembahyang tapi tuai ada ayat sembahyang satu harah boleh 25. Yak tikah tu boleh. Quran tapi ayat sembahyang tak ada. Baca belah-belah kita duk motong, kita belah-belah hunggana mai sepak atau kita duk tunggu kereta. Baca inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma tuai duk tunggu kereta, duk tunggu sain. Nah, hok ni satu harah boleh 10. Dak nak ayat lebih tak lebih tiga tu. Habis atas sembahyang habis-habis kita malah, kita sembahyang Zuhur, sembahyang Asar. Nah, atau kita sembahyang sore diri Isa apa ikutlah habis-habis malah. Bismillahirrahmanirrahim. Rokok. Sebab tengah ulama kata masuk kira kata surah dah. Ha, dah masuklah kata surah dah. Habis tu kurang-kurang kita hafal lah 45 ni surah. Mek hok pandak. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Habis kalau kita rajin sikit lagi hafal boleh 4 surah. Kuliah satu surah, ku Allah satu surah. Lepas tu alam nasrah satu surah, inna anzalna satu surah. Padan habis-habis malah wa utuk wa amal lesmaye. Nah, ni tak ada ingat belaka-belaka Quran. Nah, sahabat Quran ni orang panggil boleh tolong kita oleh kubur siapa kau akhirat. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Nabi kata bacalah kamu Quran. Karena Quran ni boleh tolong jadi saing mulai kubur dan boleh jadi saing di padang masa. Ha ni kita kena ingat molek dah doa tikwil malawi kita hidup dengan istiqamah dengan Quran. Su tak ada Allah tak boleh baca mu buka tengok. Buka tengok tu pahala dah. Lama-lama kita duk tengok semua ya jadi berkat Quran tu, kita berasa nak baca. Nah, jadi sain temen kita lek kubur, sain temen kita di padang mahsyar. Nah, ngajilah Quran tak sayuk, ngaji-ngaji dah. Wi kita tu, nah kurang-kurang wi kita boleh habis sekali Quran mata kita nak mati. Ni turun dalam kubur, umur kita tak ajai habis Quran sekali hebuk. Oh, wasallallah wasallallah. Bla bla bla, nanti sesalah lek kubur. Habis-habis sesat tak ada Allah nak kecek dah.
Karena kita tak biasa bertutur, tak biasa berlapar dengan lidah, kalamullah 30 juzuk, 1,960 ayat. Nah, juz 29 lagu mana, juz 26 lagu mana, tak kerti baca. Pejam atas, pak sesat selalu dah. Habis kita belajar, kerti dah. Bila-bila lagi, pak kampung kita ni, orang takwi tu ramah. Eh, tengok-tengok daripada tengok san kita dah baca, kera-kera, oh, masa serenuk. Tak ada gapo per untuk baik gipok sejero pada ibu bapa lalu. Gero kepada Tok Jising lalu. Sampai kata Syekh Ibn Hajar, anak ni wa amma tak nanti kata niat, maka boleh lalu dah. Kalau kita ni, kita kena niat. Malah nak baca sikit ku Allah ngatik ingat kata Tok Jising tak otik eh. Allahumma ausil sawaba ma qarahu ila ruh Haji Sen binti Abin Abdul Rahman. Allahumma hidha kami ausil sapa olehmu sawabama korokna palo yang aku duk baca ni. Gapo ngatik kau ku Allah kau sedekah kau teh temah korok mal bagi aku duk baca ikut selawat Nabi kau sapa sabar dia ila ruhi kepada roh Haji Qasim anak Abdul Rahman molek buh mek kalau mek Abdul mek Zainab bezainab molek buh tino lagi. Habis kalau kita nak buat semayah hadiah atau kita nak semayah gapo-gapo ikutlah buat pala buh nama mik. Ha nama mik afdal pada nama pok lagi. Karena YouTube pada punggungmu. Ha tu lagi tak pekoh je doyak lagu tu. Dah, hak pok pun tak ada pok dah tapi molek mik lagi. Ni dok oh hak pandak ni. Patut we ingat beme. Kita nak tolong sayang kita dah ingatlah matilah kubur. Ingatlah ya bayar teh kita ingat biasa dok makan dia gini-gini beli dia kira nikah kita. Bila kita baca gak palimo ne patah gak kalau tak ingat bahasa Jawi, tak ingat bahasa apa nama nak baca bahasa Arab. Allahumma ausil sawaba ma qarahu ila ruh. Buh nama situ. Panok ya Rasulullah. Tak reti juga bahasa Jawi. Tuhan menjadikan palo aku baca ku Allah siapa kepada cik derih, anak cik bungo. Apa tu? Ah deh, tu dia panggil hak suku kurang-kurang dia. Ah tu nak ayat tu bismillah ni setengah daripada asurah. Kita bacalah yang masuklah sunat haidah. Ah dah kalau kita bayang atau imih baca derah dah tak ada apa yang mado dengan kita selalu dah. Ha kita sembah saya diri. Buatlah kuliah ku Allah. Cara surah ni kita ambil panjang dulu pas pandak duk bawah. Ni ke ayat tamo te gapo? Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab apa panjang. Bo ke ayat kedua? Ha ke ayat ayat tamo baca gapo? Inna anzalna. Ke ayat dua te la yakunin. Tu susah dia panggil. Ambil pendek. Hak panjang papa nak turun mari. Ha kuliah ku Allah temalek dah. Ha deh. Pas lagi pula kata dia, dan sunat nyaring keduanya jika nyaring Fatihah. Jadi surah ni kalau Fatihah kita sembahyang isya ngorek subuh ke, kalau baca derah kena amin pun derah juga. Pak kita ingat kita orang makmum hak boleh derah amin so ya. Ni derah la tahiyatul mubarakah bunyi palenung. Pio tu, tak lagi tu. Pio tu nak kena tema. Alhamdulillah, derah kita lalu. Sampai cacuk demo. Dia cacuk demo, makro. Kalau buat jadi sesak jalan ho demo ke, harai kita. Ah, habis jangan derah. Kalau kita sekadar derah, we demo dengar, tak ada cacuk orang, tu makro. Ya wajib kita baca, we dengar diri kita. Ya. Kalau tepat wajib. Ni ada orang semaya bisik. Bunyi Allah. Ah tak sah tak bunyi. Tak bunyi memang. Duduk dekat ya tak bunyi. Allahu akbar kalau bunyi tu patut. Nyonyak-nyonyak mulut saja. Ah tu tak sah. Ya nak dengar diri Fatihah. Ya rukun kauli le semaya dah hanya anak soleh. Ah tu ni tak mari dah ngerpe. Jadi beri, jadi beri oh ya dah. Rukun waktu tubik dengan mulut ada berapa? Itu pada dok mahyoning dah waktu soleh. Kacau benda-benda hotah ni tak boleh beli dah kambing Thai. Dah ke boleh beli kambing Thai muak orang pergi Mekah dah jalan kita tinggal ngaji. Ni dah tinggal. Tak boleh beli dah kambing Thai motor kereta boleh beli nya tak rezeki tu. Kada mahir rukun semaya ada mana-mana abah ada hanya-hanya gitu mo dah. Malah nak cuci mu. Hak kauli ni ada limo belah. Tak kebe. Fatihah meme. Tahiyat selawat Nabi lah tahiyat akhir. So lagi? Kena jisau lagi? Takut nak jawab. Ha?
Salah yatamu. Ini tu. Pahal lima tu tu wajib kita kena baca dengar diri kita. Kalau tak dengar tak sah. Ada pun tak dengar Robert Firli, tak dengar wajah, hak tu tak boleh pahala kerana sunat haid. Hak tu kerana orang yang sunat haid hak tu. Tu baik. Oleh demikian tu kita mengerti sini katanya apa nama ni? Lepas daripada surah tu ke? Lepas ada amin tu, kita sunat kita baca surah. So tak ada arah. Kalau lepas amin tu, kalau tepat hak baca derah Fatihah, amin pun derah juga. Surah pun derah juga. Dapat kita orang makmum hak boleh derah ke? Amin saja. Dah lalai pada semaya. Pahak lain tak boleh derah lah. Nak jadi makruh, tidak nak bawa pada haram. Sebab jadi cacuk demo tu. Sikit lagi. Oleh demikian tu, dia kata lagi. Dan sunat seketoh arti dia sedikit pada sekadar subhanallah. Antara Fatihah dan amin. Dan antara amin dan surah. Dan antara surah dan rukuk. Jadi waladhallin. Ya li ni kita kini higi sikit. Lin. Jangan lin. Oh tu haknya. Loli seraik ngongu lin. Ngu nak nyo dah. Apa dah? Sebab apa? Ni kini higi yang upai kasrah. Paya yang ada ke? Waladhallin. Tengok tali komedi ke apa. Kalau lin, ya tak ada. Kalau wow kita muncul mula. Ya ropok tu. La ta'lamun. Jangan kata la ta'lamun. Wow tak ada. Tu cara mak di suku pula. Pendek kata banyak-banyak yang kita kena belajar. Ibu hati hidup dah boleh belajar lah. Tiap-tiap kau. Dia tak belajar tak kau duduk. Okey. Teringat situ sudah. Dalam nak reti tak reti tu soal tu yang nak beri. Kita usaha belajar dengar sudah. Dah sejak lebih-lebih. Baik. Apa tu sunat seketah? Lepas waladhallin. Jangan amin lalu. Wadu sebentar. Qada subhanallah. Kita semaya sore diri. Atau kita semaya terimi. Waladhallin. Jangan amin lalu. Wadu sebentar. Qada subhanallah. Lama ada qada subhanallah. Qada tu. Bau amin. Apabila su amin dah tu. Nak baca surah. Sunat seketah juga. Qada subhanallah juga. Yang kita amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lucu pahala pula situ. Apabila sub pula dah surah. Bila kita seketah dah. Tak baca surah. Bila sub surah kita kata. Lakum dinukum waliyadin. Yang itu turun lalu. Beradu seketah. Qada subhanallah. Sambil kita makmum pun kena pandai juga. Ni cara nak rokok mata. Dah kita nak bubuk ngatu imewit. Wui apa nama? Tak usah semayang atau ime. Tu ime Allah kita dem turun lah. Tu ime lakum dinukum wali yadin. Faya reti hak tu. Ya rokok dah mah. Tu ime mau nak turun. Ya namis ketah. Okey apa lepas satu rukun dah. Hari dah tu. Lepas tu muka ya turun dulu. Ya masa lama lah. Lepas tu ime bau subhanahu rabbi al-azim wa bihamdi. Dua kali bau. Ya naik dah ime. Tu ime bau sifat sami. Ya bang. Sami Allah. Ya copoh dah betul dah. Patah lah. Batal dah di batal dah. Orang panggil lepas dua tesai ngatu imi ngata ada uzur, cuk halu dah. Baik tu habis dah duduk gaduh, keturuk ia semata. Turuk dia turun nelo, turun nelo. Turun sungguh apa? Turuk dia sungguh-sungguh dah orang panggil. Tu nak ayat tak sedek gaduh, seketos-ketos belaka. Surah lakum dinukum waliyadin. Yang itu rokok lalu. Qada subhanallah, dah biasa. Apa tu turunlah. Semaya sore diri atau kita jadi terime atau kita makmum tengok terime. Tu betul doa kecil sunnah. Apa tu yatanya dan antara rokok. Lagu tu lah. Cara seketoh-ketoh tu ada berlaku. Lagu tu semaya pun dia panggil jadi molek. Kalau kita cepat. Wa al-maudubi alaihin waladhallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa asrana lahum tayran nababil. Tarmihim bi hijaratin min sijilin faj'alahum kasbin ma'kul. Allahu akbar. Patu wala Allah hati. Ada apa? Terawih dah. Tu ketok si gak cepat berdoa. Lucu pahala seketah. Seketah ibadat tangga waladhallin. Amin. Bau kita tak nak baca Fatihah dia kita
Bismillahirrahmanirrahim. Baca surah. Kasuh surah apa nama fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Yang innahu kana tawwaba. Punah. Ya huruf mudah tu baik. Izlah. Izlah ya lawai isma. Izlah ada apa eko? Man farra labbin. Sabik mi ya mudah tu baik. Ni ma Allah ya malik yau malik yau. Ya huruf mudah tu baik. Ya ini do'ih. Ba lagu tu orang panggil izlah. Ya mudah tu baik. Nah, innahu kana tawwaba. Bukan ba. Itu gila. Nah, ba tu orang panggil izlah ya mudah tu baik. Han kok beki dah. Ka lagu tu juga. Bukan tu qul ya ayyuhal kafirun. Tak lagi. Wala tak buah mana pun orang panggil huduh jalgut. Dia ada cara sifat makrak dia. Nah, apa tu habislah malam ninyo, cede-cede masalah takut ada soal sikit banyak. Semula kita mari sama pula cara deh bak rokok pula. Syarat nak sah rokok ni belah ada pak. Kita dak main lagu ni ialah deh sebab nak masuk dia tu kata hafizu ala solawati wassalatil wusta wa qumul lahi qanitin. Hendaklah kamu kena jaga di atas segala sembahyang ni. Jaga sembahyang kita doyak semua dah. Semayah lima waktu jangan tinggal. Semayah dalam belajar. Semayah dalam waktu. Tiga tu ingat boleh. Kalau rajin semayah dah. Dalam waktu dah. Tapi belajar dah. Tak masuk leh hafizu juga. Kalau semayah leh waktu dah. Semayah apa nama belajar dah. Tapi semayah ratik dah ratik. Tak masuk leh ni juga. Tiga perkara tu dah. Habis mudah-mudah yang kita adalah dah apa nama istiqamah dalam bab belajar seminggu sekali, walaupun kita terbunyi rukun semaya sokmo pun kita nak widuk kerana semaya dua sokmo. Dan ini baru duk rukun yang ke ane. Yang tamo takbir, yang kedua niat, yang ketiganya dah berdiri betul, yang keempat baca Fatihah, masuk yang kelima rukun. Nah, ada laginya lapar lagi. Lapar lagi dah. Tu kita mai sambung semula pula. Wallahu alam. Lepas tu ada gapo tanya sikit lagi. Kubur sembuh tu kalau asal ubat tu najis tak baik. Ubat kedah lah. Ubat kapurnya tak ada pasal leh pelik lalu. Ubat kapur tak ada ubat menyembuh tu. Harai kalau ubat tu najis. Ya kena soal asir tu dulu. Kalau ubat tu najis, orang panggil menajih ke kubur tak baik. Tak nanti kubur tu pergi lembu tak kubur tak baik. Apa? Lembu ya tak tahu gapo dok ekak lembu ikak kabu kek berat-berat belok. Kek berat belok apa dia lembu? Lembu tak apa mung dek ikak di kubur menajih ke kubur. Apa ada usul eh? Kau tu nendang dah. Ya sebenarnya aku ni ya. Tebah tu molek benar. Ya ubat tu. Ya kena periksa di hubak tu dulu. Najis ke tak najis? Kalau tak gedenya hubak tu najis, tak baik semua lah. Sebab menajis ke kubur. Kalau tak gede hubak tu tak najis, haruh. Turut molek tak molek lagi. Kerana setengah riwayat segala paham kayu yang ada dalam kubur duk zikir pada mayat. Ya lah dah dah. Kena dah soleh dah. Habis cara dia kau molek lah kita guting. Sabik paham kayu dia tak kubur demo tu. Kalau kita tak ada tanik. Kalau dia cabut tu harai tu. Ya kerana paham kayu tu duk zikir. Tiap-tiap benda hidup dia duk zikir. Kepada si mayat. Lepas kita pergi bercuci. Kalau orang tua kita tak apalah kita tanik. Kita tanik. Lengah tu boleh tak alih. Kalau orang tua kita tak apalah kita sendiri tu. Ni lah tak boleh. Sampai dia nak molek, nak buting lagi. Kena dah. Dia kaya demo tu. Sebab orang pempa kayu ni setengah daripada duk zikir dia. Duk zikir. Lepas tu saat ni, perkata saat ni lah. Periksa daripada ubat rupuk tu kalau najis kot. Tak boleh lah. Nama menajihkan kubur. Bagaimana supaya kita dapat pergi lembu kambing di atas kubur. Lepas. Berok tiga keng sehari, dua keng sehari. Bah, lembu tak apalah kita tak baik. Kerana menajih ke kubur. Nuboya kena hormat seperti kita orang ni. Nak lakuh tak tukar lu tak baik dah. Malaikat tak ada arah dah.
Terpaksa dah kita kena lalu kau ni. Tak lalu tak lagi dah watak mayat ke apa. Lakuh boleh. Kalau boleh pergi kot lain. Kita tak ada jadi darurah ke apa. Tak kacau tak lakuh. Tak ada apa yang mati dah. Tak baik tu. Harai. Kena melihat supaya kita hidup ni. Sabit cara kita nak adab masuk kubur. Nah, masuk kubur adab dia lagu mana? Mula-mula sekali. Assalamualaikum ya darakal mu'minin. Wa inna insya'allahu bikum lahikuna. Panasallahu lana walakumul afiyata. Ya doa tu banyak riwayat ni setengah daripada. Pak kita masuk di sikit. Masuk di sikit lagi baca. Allahumma rabbaha zil ajsadi albaliyati wal izamin nakirati allati kharajat minad dunya wa hiya bika mu'minatun adkhil alaina ruha minka wa salaman minni. Hok ni siapa dia baca hok ni ni? Jok Nabi Adam mati siapa laning atau orang mati banyak mana? Minta apun dosa kita belakang. Boleh amal bimbing. Boleh-boleh kita pergi kubur. Panak ya. Nggak patihoh, panjang patihoh. Nggak patih thai, cakap pandai patih thai. Oh, sulit ingat ke patih thai ni? Ingat kalau ketemu juga. Ada dua salah ingat itu. Tapi ingat ini katik. Pas boleh-boleh kita jalan lagi itu. Nah. Allahumma ja'al kuburana wa kuburuhum. Atau Allahumma ja'al qabrana qabrahum raudatan min riyadil jinan. Tuhan mujadilah kubur aku dan kubur orang semua ni. Hodok tanah sini ni. Wa qabrahum dan kubur mereka itu ni. Jadi ke apa? Raudatan min riyadil jinan, satu kebun daripada beberapa kebun syurga. Jalan boleh-boleh wala taj'al qabrana wa qabrahum. Dan Tuhan mu jangan jadilah kubur aku. Kita tak mati lagi kita minta boleh-boleh dah. Bepa. Dan jangan jadilah kubur aku wa qabrahum. Dan kubur saudara-saudara aku mati ni. Termasuk mekku, ayahku, saudara aku ni. Jangan jadi ke apa? Hufratan min hafarim minan niran. Satu parit daripada beberapa parit ni aku. So kurek-kurek kita zairah kubur beli panah pak karun. Hak ku Allah tu hak pak cancak kita hak mudah. Ada nak payah sana ni. Nah, lepas tu kita pergi duduk pak tu. Salah siap ke apa tu? Ya tak sewi kita hadap pada kiblat. Padahal kita hadap kiblat mulai benar ada baca. Tapi nampak jahat. Nampak jahat lagu mana kecek pahlik belakang. Nampak tak belok? Engkau mayak dah hadap kiblat. Kita duduk lening nak ngadap kiblat dah hadap belakang dia. Oh kata setengah ulama mu kena paling belakang pada kiblat. Dah muka mu hadap naik. Sebab apa nak depan dengan dia. Tahu tu nak hadap tu. Depan dengan dia, nak baca patiha, baca ku Allah, nak ngatik. Ya, kau duduk dengar kita lah. Ha, tapi ada dengan dia lah. Lepas kita lagi lakuh, kau siap tak boleh lah. Padahal kita baca lagi ni, pokok dia, engkau hadap kiblat boleh dah. Eh, cominya, mu kena depan dengan dia juga, walau dia mati pun. Nah, ha, ya muka dia hadap pada kiblat, kita muka hadap lagi naik. Itu dah kecek. Supaya ambil duduk ngajar, dia mau hadap hari ni. Kau ni boleh benar ni. Kalau bakat ambil duduk ngajar, dia mau pahlik belakang aja. Oh, nampak hino lah dah. Tak itu kan? Habib Nabi kata, wala tadabaru, jangan kamu belakang setengah, akan setengah kamu. Kita nampak sama-sama kita, kita rasa bercikit pengah, wipiyah. Itu Nabi murih nak. Bercita mana kita, ok, cecek menjadi depan. Depan Nabi tak say. Wala tadabaru, jangan kamu belakang setengah, akan setengah kamu. Nak cecek sama kita, islah wipiyah. Nabi tak wih. Wih hadap depan boleh. Pertama, orang ada kubur pun lagu tu. Malaikat darurah. Bersangat tahajat nak lari tak boleh dah. Terpaksa kena kuning. Oh tu tak ada arah lah. Dia tak ada arah. Apa duduk tu baca. Fatihah ku Allah ikut lah. Haduk kecek dengan dia. Salam mula-mula masuk tadi kita. Lepas tu. Sani. Allahumma rabbah sani. Lepas dua duduk dengan sani. Gitulah pun sudah lebih kurangnya. Apa lagu mana? Basuh pun tu. Apa? Pian nak itah lagi. Apa tu? Tino yate. Tau mana atuk ni? Tau mana di itah apa kali? Ya masalahnya. Mik asmaye belai kelanye ni orang panggil makruh. Tu bukan kata tak sah. Sabit syarat nak sah wuduk ni. Sengoh daripadanya. Jangan ada cara menapi.
sisi ike. Nage, ada getoh, ada minyak-minyak hot tebal-tebal. Nah, hatu bau tak sah. Patu kena niat we kena. Saja aku mengakak hadaki kan Allah Taala. Tak sah. Ada pun mai esmaye black lanye, sah tapi makruh. Ha bila kita nak wilpah pada makruh kerurung, ada kai tudunglah sikit. Apa dah? Ada langsung ke lah yang ambil? Tudung yang ambil tu. Ha tudung lah. Ha tak ada. Tak ada juga. Ha. Ha yalah dah. Ambil lah kain sikit bubur. Ah, tu nak wilpah pada makruh. Tak boleh. Tak bismillah. Tu ada gayung-gayung. Ha tu dosenya. Pas dua butir dia berkocok. Kau tu berkocok. Kuning. Ha, tengok juga lah kira kena dengan makruh. Bukan ada harapu. Hari itu nyuk demo. Ayah tu kena dah dia tanya pakai agut tu belakang. Ha, carilah kain saya selah. Kau nak ambil semaya tu dong. Ah, makruh. Ah, makruh lucu palo lah. Ha, palo tak ada lah makruh. Ha, berat juga. Ha, tu bukan kata tak sah tu dah. Ha, lagu tu lah ha, di antaranya. Eh? Ha, pakar lah kakai. Kasih ubah tosi-tosi tu. Pakar tu dah sama taruh luar-luar bola. Bagaimana? Kaki ini sudah masuk. Kerak putus tak? Putus, bagaimana? Haa, oh, putus tak apa dah lah. Putus tak apa dah. Kerak ia masuk sini je lah. Bukan. Kaki dia tak. Haa lah, putus tak apa dah lah. Haa, kulit air. Penuh basuh. Tanah kubur. Haa, ada kubur eh? Ayah tu sunat je basuh. Haa, sunat je. Tak ada dah apa. Ya wajib mandi, ya mati. Lepas tu kan tak mati lagi. Oh ni sunat kita basuh cuci ya. Ha ya lah. Seorang bila mati saat ni wajib buat pak karo ke. Tak kape. Eh pemandi. Ha ya lah tu. Ha lepas tu kape. Lepas tu semaya. Lepas tu ni. Lepas ni kaki ya tubiknya. Tu kan tak mati lagi. Cuci itu ya lah. Bukan duk wajib dah. Tak kedai kalau tak si basuh lah. Duk lupa. Anak gitunya. Malaikat kerana ada darah. Ha, ada darah tu molek kita basuh lah. Tak ada sunat dengan najis tu pula. Tak baik pula. Nak ha, dia tak tahu tak apa. Ha? Arah mana pula dah? Oh, kena yang kaki putus je. Yang kau maya pula dah. Oh. Ha, darah tu kalau turun kok jalan dia. Tak apa. Kalau yang naik ke atas tak boleh. Misal pepacak lah. Kita semaya sudah. Gapa tengok. Oh darah banyaknya tu baik. Kalau darah dia turun golek kaya turun ke bawah. Hak tu tak apa. Walau banyak pun dia sudah semaya dah ayat tu. Kalau yang naik ke atas tak boleh. Ha, sudah semaya. Ha, tak ada gapa lah. Ha, dia turun tak apa. Turun ke jalan dia. Tapi syarat sudah semaya. Kalau dia semaya tu naik kira pula. Sebab darah bisu kalau kita tak sengelain gapo tu ala selarang pun tak apa basah dengan darah tu dia maaf. Kalau kita sekelain tak sekelain apa tu. Nak ke pada darah pacak pun lagu sudah semaya pak tengok darah. Kalau turun kat jalan bawah tak ada gapo lah. Dan kalau turun kat jalan atas maknanya tak boleh tu. Gitulah masalahnya. Tu bib bila darah? Ada. Tak ada begitulah di antaranya kita mari sambung semula pula. Wallahu a'lam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wa maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sanamadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma zukna fahma. Rabbana la tuzikulubana bahadaitana wahablana min ladunka rahmah. Innaka antal wahhab. Allahumma akhtim lana bisnil khatimah. Wa la takhtim alayna bisul khatimah. Rabbana atina fid dunya sanah fil akhirati sanah wa kina azab an-nar. Allahumma kullana wa rahamhuma kama rabbayana saghira. Wa sallallahu sanamadin wa ala alihi
wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.